dia akan menjadi puncak. Lepas itu, puncak akan bersuperposisi dengan lempangan. Jadi, interference memusnah akan berlaku. So, secara paduan sifat terhasil, yaitu itu bunyi akan dipatahkan. Yaitu satu garis lurus saja. Dia tak ada lagi gelombang. Okay, good. Ada lagi nak tambah? Siapa tak faham boleh tanya. Ada yang nak tanya soalan? Tak ada. Okay, tak ada. Boleh siapa? Kita dah habislah konsep penerangan eh. Okay, kita pergi kepada Azrina. Siapa dulu eh? Azrina ke Iman ke Lintat? Konsep melukis. Azrina dulu boleh? Okay, awak share screen Azrina. Azrina ada tak? Ada cikgu. Okay, awak share screen eh. Yang melukis kena share screen sebab awak yang kena lukis on the spot. Terangkan. Nampak ke? Nampak. Okey. Darjah 7.1 menunjukkan lintasan sinar cahaya yang tidak lengkap memasuki suatu prisma. Indeks biasan prisma kaca itu ialah 1.5. Simbol untuk indeks biasan ialah n kecil. Soalan. Pada darjah 7.1, lengkapkan lintasan sinar cahaya dari titik O. Kita tak tahu dia berlaku pembiasan atau pantulan dalam penuh. Jadi kita kena cari sudut genting dia dulu. Simbol untuk sudut genting ialah C kecil. Jadi kita boleh guna formula N sama dengan 1 per sin C. Kita masukkan N yang dekat soalan bagi 1.5. Lepas tu kita akan dapat C 41.81. Dan sudut 7 dia ialah 45. 45 lebih besar daripada sudut genting. Jadi dia berlaku pantulan dalam penuh. Sebelum kita lukis garis sinar pantulan tu, kita kena lukis garis normal ni yang putus-putus tu. Lepas tu barulah kita boleh lukis sinar 7. Lepas tu lukis anak panah. Sinar pantulan. Sinar pantulan. Sorry. Berdasarkan jawapan di 7A, namakan fenomena cahaya yang terlibat, pantulan dalam penuh. Darjah 7.2 menunjukkan binokular berprisma. Kedudukan bagi dua prisma pada satu sisi binokular adalah seperti yang ditunjukkan. Dia daripada cahaya masuk ke dalam, pergi ke mata, dia akan melalui dua prisma. Soalan dia. Darjah 7.3 adalah darjah skema bagi darjah 7.2. Pada darjah 7.3, lukis lintasan sinar cahaya yang memasuki kedua-dua prisma itu. Dalam lukisan anda, tunjukkan arah lintasan sinar cahaya itu. So, daripada luar, daripada objek pergi kepada mata. Dia akan berlaku pantulan dalam penuh sama dengan soalan dekat A tadi. So, dia berlaku 4 kali pantulan dalam penuh. Satu kat sini, 1, 2, 3, 4. Itu je. Okay, bagus. Ada nak tanya apa-apa soalan untuk binokular ni? Faham ke? Faris Faham. apa? Faris faham tak Faris? Faris ada? Faris? Faris? Kenapa dia boleh berlaku pantulan dalam penuh? Sebab Melebihi sudut 7? sudut 7 lebih besar daripada sudut genting. Berapa Lagi sudut satu, 7? dia dari ketepatan rendah ke ketepatan tinggi. Ketepatan rendah ke tinggi ke tinggi ke rendah?
rendah. Lebih lebih tumpat ke kurang tumpat kan? Lebih tumpat. Kaca Lebih. prisma tu dekat point yang pertama. Tunjuk point yang pertama. Pantulan dalam penuh yang pertama kat mana? Sini. Okey, kat situ. Jadi dia daripada prisma, dia nak keluar ke udara. Mana udara tu? Udara tu kat mana? Sini. So titik tuju dia kat mana? Titik tuju dia. Tujuh. Titik tuju. Bukan sinar tuju, titik tuju. Boleh zoom sikit? Zoom sikit lagi, besar sikit. Mana titik tuju tu? Titik tuju tu yang titik di mana sinar tuju terkena dekat dia, dekat dekat sempadan tu. So dekat titik tuju tu dia boleh jadi pembiasan, dia boleh jadi pantulan dalam penuh. Kan? So daripada lebih tumpat prisma pergi ke udara. So, kalau air dia 45, sudut genting dia 42, so dia boleh berlaku pantulan dalam penuh lah kan? Betul. Betul. So, dua syarat. Lebih tumpat ke kurang tumpat. Kemudian sudut tuju lebih daripada sudut genting. Okey. Dah. Ada nak tanya apa-apa lagi? Banyak kali dah bincang pasal benda ni. Banyak kali sangat. Dan kalau banyak kali bincang, SPM nanti harap bolehlah buat. Okey? Okey. Seterusnya. Dah Seterusnya. habis cikgu. Okey. Dah habis. Okey. Iman? Okey, kejap. Nampak tak? Nampak, nampak. Okey, semua dengar eh. Lukisan gambar Raja Sinar ni sangat-sangat penting. Dan pelajar banyak yang lemah kan? Jadi tolong fahamkan betul-betul. Okey? Nampak tak? Tak dengar. Nampak. Okey. Okey, jadi saya start eh. Alright. Si Rajah 5.3 menunjukkan Rajah Sinar yang tidak lengkap. Lengkapkan Rajah Sinar itu untuk menunjukkan bagaimana imej terbentuk. Okey, daripada Rajah 5.3 tu kita ada nampak yang objek ni dia antara P dengan F. P ni pusat kantar, F tu titik fokus. Jadi kita boleh tahu yang U kurang daripada F. U tu jarak objek kurang daripada titik fokus. So kita dapat tahu yang itu. Mana titik right. fokus? Titik fokus. Okay, so objeknya mana? Sini cikgu. So objek kurang daripada titik fokus. Panjang jarak objek mana jarak objek? Yang sekejap besarkan. Daripada besarkan, yes. Daripada mana jarak objek kita ukur? Sekejap. Okay. Kecil sikit. Kejap. Okay. Nampak ke? Labelkan dengan apa? Objek pergi ke P. P tu apa P? Pusat kantar. Pusat kantar. Pusat kantar ke pusat cermin? cermin. Astaghfirullahalazim. Pusat cermin bukan dekat C ke? Tak, sebab C tu pusat kelengkungan. Okay, good. Kelengkungan. Macam mana nak dapat kelengkungan? Banyak pula soalnya aku. tak apa. Okay, P pusat cermin. Okay, semua faham? Pusat cermin dekat mana? Tunjuk sikit. Sekejap. Ini P. Sekejap. Allah. Yes. Tengah-tengah cermin tu. Okay, tu P. Okay. Lepas tu? Okay, jadi kita... Panjang fokus? Panjang fokus? Daripada mana ke mana? Panjang fokus sini. Daripada mana ke mana? Daripada P ke F. Titik fokus. Daripada titik fokus, F besar. F besar tu titik fokus. Tunjuk F besar.
Nampak? Okey. Pergi ke B, iaitu pusat cermin. Dapatlah panjang fokus. Jarak. Panjang tu jarak kan? Unit dia sentimeter. Okay. Jarak objek EU. Okey. Lagi? Lepas tu? Lepas tu jangan sepadam. Lepas tu sekarang kita nak lukis Raja Sina. Jadi first tutorial yang kita nak kena buat, kita kena guna Siti Fatimah. Jadi dia dah bagi Siti-nya. Siti-nya iaitu selari dengan paksi utama kat sini ni. Boleh nampak tak? Boleh. Alright. Ada so, ada lukis tak sinar tujuh tu? Nak panah dia. Sinar tujuh? Panah sinar tujuh yang warna merah tu lukis anak panah. Itu itu objek. Aha. Okay. So bila kita dah apa tu, dia dah diberi apa tu selari dengan paksi utama tu. Jadi kita kena buat apa? Kita kena sambungkan daripada titik selari tu, pantulkan oleh cermin dan melalui titik fokus iaitu F. Jadi dia akan ke sini. Betul-betul straight ke F dan ke sini. Faham tak? Ini cermin cekung ke cermin cembung, Vino? Cembung. Cermin cembung ke cermin cekung, Vino? Objek duduk di depan dia. Tengok objek kat mana, lepas tu tengok bentuk cermin tu. Cekung. Cekung. Cekung ke dalam. Kalau orang kurus kan melengkung ke dalam. Ha, cekung macam gua tu kan. Cekung macam C tu. Objek duduk depan dia. Itu cekung. Okay. Okay. Sambung Iman. Okay, lepas tu kita bila dah sambung ke titik dia dah apa tu sinar tujuh tu dah dipantulkan kepada cermin, dia akan melalui titik fokus dan terus ke arah mata yang biru tu. Buruk betul mata dia. Lepas tu kita sambung lagi. Apa tu ciri kedua dia? Dia akan melalui pusat kelengkungan. Maksudnya daripada objek ni, sinar tujuh dia akan pergi ke pusat kelengkungan. Iman, ada warna lain. Cuba yang untuk ray kedua tu kita cuba guna warna hijau ke lain. So apa tadi? Okay, sinar tujuh dia akan melalui pusat kelengkungan dan akan dipantulkan oleh cermin melalui apa tu mengikut lintasan yang sama. Faham tak? Faham tak yang lain tu? Faham. Faham eh? Faham, faham. Okay. Jadi kita tak tahu lagi image dia macam mana. Jadi kita akan sambung garis yang daripada cermin ni ke belakang. Allah. Ke belakang untuk dapatkan image. Jadi kita sambung, kita tarik panjang-panjang. Lepas tu kita buat lagi satu dengan yang ni untuk dapatkan titik persilangan dia untuk image tu. Yang ni tak betul tau. So buat betul-betul. Yang ni dia tak nampak sangat. Jadi kalau ikut gambar raja yang saya buat, saya akan dapat image dia dekat sini. Dekat belakang cermin. Nampak tak? Faham tak? Faham, faham. Faham. Tapi Man, yeah. Bukan garis belakang tu kena garis putus-putus ke? Kena putus-putus. Okay, okay. Tapi sebab ni nak tunjuk je. Ni nak tunjuk je. Tapi kalau buat dalam exam, putus-putuskanlah. Faham? Faham. Alright. Yang lain faham ke? Faham. Okay. Jadi image yang terbentuk ialah move. Apa tu? Maya tegak dan dibesarkan. Dan kegunaan cermin tu ialah untuk bercukur dan bersolek. Faham? Image tu nampak besar kan? So kita nak bersolek, nampak nampak clear. Kalau nak cukur pun nampak clear. Tu kalau untuk doktor gigi tu macam mana pula? Doktor gigi tu
cembung kan cikgu? Cembung mencapah kan cembung. Cermin cembung dia bersifat diverse, capah. Jadi image dia dull, diminish, upright, virtual. Okay, untuk untuk doktor gigi, kita guna cermin sata. Cermin sata ataupun cermin cekung lah. Cermin cekung pun boleh. Okay, cikgu. Ini cermin cekung, dia fungsi dia mencapah ke menumpuk? Mencapah. Cermin cekung. Cekung. Menumpuk, menumpuk. Menumpuk kan? Kalau menumpuk, sama ada cermin cekung ke kanta, kanta yang menumpuk ataupun cermin yang menumpuk. Okay. Cermin yang menumpuk ataupun kanta yang menumpuk, dia akan guna dirsirmir move-move tu. Betul? Cuba tulis tak, Iman? Dirsirmir move-move. Kat sebelah tepi. Cikgu, ya? Saya tak tahu macam mana bezakan mencampak dengan menumpuk. Dia yang cahaya dia yang tu ke yang menumpuk? Iman, Iman. Kejap, Iman. Iman, Iman padam balik tu. Padam balik. Okey, tadi Azrina ada tanya dia tak reti nak bezakan mencampak ke menumpuk. Macam mana Iman tahu cermin cekung ni menumpuk, Iman? Boleh tak tunjukkan? Sekejap. Saya try nak ingat balik. Cuba buat cermin cekung. Cermin cembung. Cuba buat cermin cembung kat sebelah dia. Kecil ke tak? Okay, itu cermin cembung. Mana objek? Objek letak kat depan. Buat satu garis prinsipal, garis paksi utama. Satu garis paksi utama. Okay. Lepas tu letak objek kat depan. Kalau cermin cembung, objek dekat mana? Dekat situ. Okay. Nampak tak? Azrina nampak tak dia cembung? Cembung logik ni dia membesar kan? Dia mencapah kan? Untuk cermin cembung kan? Azrina? Tak? Membesar. Gambar dia mengecikkan cikgu. Tak. Dia punya sinar dia tu mencapah. Sinar dia tu mencapah. Mencapa tu yang terbias tu, okay. Terbias untuk kanta. Ini cermin pantul. Yang dia pantul ke arah lain-lain tu, bukan dekat satu titik tu. Dia tak menumpul lah, dia mencapa. Membuka. Dia membuka. Mencapa. Faham tak? Faham. Cuba buat sinar tu, sinar untuk gambar raja tu. Iman yang awak lukis tu? Okay. So tu sinar pantulan dia. Sebab dia pantul. Ni cermin. Cermin tak boleh bias. Cermin mesti pantul. Tapi nak pantul daripada mana? Sekarang ni cermin cembung. Cermin cembung. Okay, dia mesti nak pantul kan? Sinar pantulan tu mesti nak pantul kan? Betul tak, Azrina? Betul. Sekarang ni dia tak boleh nak menumpu. Kalau dia menumpu, dia jadi macam cermin cekung yang soalan tadi tu. Cuba tengok soalan tadi tu. Soalan tu objek tadi tu. Yang cermin cekung. Nampak tak? Okay, dia mula-mula titi selari. Selari tunjuk, Iman, selari. Mula-mula selari. Selari tu. Lepas tu dia menumpu. Dia pantul sebab dia cermin menumpu. Jadi dia akan pantul pergi ke F. Dia menumpu. Pantul. Pantul pergi ke F. Pantul pergi ke F. Pantul akan pergi ke F, Iman. Macam tu. So dia menumpu ke satu titik. Okey, pergi kat soalan yang kita baru buat tadi. Cermin cembung. Cermin cembung dia akan mencapah dari satu titik. Titik fokus kat belakang. Mana titik fokus awak tu? Yes. So titik fokus mesti di belakang, kelengkungan pun ada, depan pun ada. Okey, belakang tu. Okey, cuba capah daripada situ. Buat garis putus-putus daripada titik F tu. Betul. Okey. Ada capah keluar. Cepat capah keluar. Pantul daripada cermin. Pantul daripada cermin keluar. Bukan. Padan itu. Titik garis putus-putus tu. Terus je keluar. Straight je. Keluar ke cermin. Apa maksud cikgu? Cermin. Belakang.
Dia dekat objek balik. Dia salah, atas salah. objek. Bukan, bukan. Dekat titik tujuh. Mana titik tujuh? Oh, ni. Ni. Titik tujuh kat cermin tadi mana? Titik tujuh kat pemuka ni. Cermin. Mana pemuka? Ah, situ. So, pantulkan dia tapi daripada garis fokus tu, yang garis putus-putus tu, terus je. Menegak, menegak, menegak ke kanan. Terus. Sapahkan dia, sapahkan dia. Itu belakang, belakang cermin kau kena buat garis putus-putus. Betul lah tadi garis putus-putus. Depan cermin tu menegak garis garis lurus. Ah, ya, dari dari maksudnya dari garis putus-putus. Ah, tapi yang belakang tu garis putus-putus ikut yang daripada titik fokus tu ke belakang menyiring. Cara. Okey, kejap. Aku pening. Apa tadi? Dari titik tu buat garis lurus ke kanan. Daripada titik titik ni ah buat garis lurus ke kanan. Ke kanan. Eh salah. Bukan. Kiri, kiri. Okay, sekarang ni Iman, okay. Awak kena buat sinar pantulan di depan cermin. Maksudnya. Oh, depan cermin. Depan alright. Cermin. Okey, kita sebelum tu. Okey, ni belakang. Cermin. Tu belakang cermin. Itu yes. Alright. So dia nak pantul, dia mesti pantul daripada titik fokus kat belakang. Kan sebab dia mencapah. So guide guide kan, ikut je garis putus-putus tu. Mana garis putus-putus tadi? Ikut. Ni. Ni garis putus-putus tu ikut sampai ke titik tujuh tu. Straight saja ikut je garis putus-putus tu. Keluar, pantul keluar. Tapi garis tu garis straight, tak ada putus saja. Yes. Garis lurus. Straight. Bukan. dekat depan cermin. Dekat depan cermin, dekat titik tu. Okay, ni depan cermin. Okay. So ke kiri lah, straight dia. Garis dia. Garis yang menyiring. Ke kiri? Bukan, daripada titik tu. Titik mana yang... Mana titik tujuh? Mana titik okay, tujuh? Okay, titik tujuh. Alright, okay. Okay. Masuk garis straight. Lukis cermin tadi. Garis straight yang menyiring. Straight, menyiring. Kau nak straight ke kau nak mengiring sekarang ni? Mengiring ikut yang garis titik-titik tu lah. Garis macam ni. Bukan. Ke atas, ke atas. Ke atas. Semua dah aku padam. Macam ni. Ya, ikut. Tapi lurus ikut pembaris. Masa awak letak pembaris, awak letak pembaris pada garis putus-putus tu. Lepas tu terus keluar. Keluar capakan. Sekejap Dia terkeluar. Kejap. Okay, siapa boleh tengok ni? Siapa boleh lukis? Okay, cuba lagi sekali. Ni cermin cembung. Jadi cermin cembung. Ni belakang. Mana belakang? Objek mesti di depan cermin lah. Logiknya kan? Okay. Itu depan. Okay, buat warna merah. Buat warna merah. Sinar tujuh buat warna merah. Okay. Lalu atas kepala. Okay. Kalau ikutkan, dia mesti mencapah. Mencapah dari titik fokus di belakang. Sebab takkan dia nak menumpu ke titik fokus kat depan. Kat depan ada titik fokus juga tak, Iman? Ada. Okay, cuba buat titik fokus kat depan. Sekejap Sambung sikit. Kat depan pun ada titik fokus. Okay. Okay. Tapi sekarang ni dia sebab dia cermin cembung. Cermin cembung mencapah. Kalau kita tengok pun kelengkungan dia tu membolehkan cahaya tu dicapahkan. Tapi nak capah mesti capah dari titik fokus belakang. Okay, so dari titik fokus belakang tu awak buat garis putus-putus-putus, guide kan terus je straight keluar. Macam tu. Okay, lepas tu sambung je keluar. Terus warna biru, warna hijau tu terus straight kan keluar. Kan, dia straight, dia straight. Oh, Allah. Belak. Dia ikut. Dia mesti mencapah. Lebih kurang macam tu lah. Faham tak? Okay, buat sinar pantulan. Anak panah pantulan, terpantul. Menumpul. Yes. Sinar pantulan. Okay, baru satu. Lagi satu, lalu kat C.
Di kat belakang, sama juga. Atas kepala, mesti mula atas kepala. Kejap. Ingat tak tu. Betul kan? Ah, betul. Okay. Tapi awak start daripada atas kepala. Sekejap. Awak start daripada atas kepala objek. Alright. Pergi dekat cermin. Ah, tak, tak. Bukan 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 macam tu. Kan? Oh, dia terus ke C kan cikgu kan? Ah, yeah. Dia terus pergi ke C. Tapi dekat belakang kena buat garis putus-putus. Ambil pembaris, letak atas kepala, lepas tu letak dekat C. Itu padam lagi. Aduh, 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 aduh. Menyampahnya dengan benda ni. Okay. Saya give up. Saya nak give up. Nak give up pula. Siapa siapa dah lukis? Siapa dah lukis? Tolong share. Ha, boleh share? Siapa dah lukis? Boleh share. Firdas dah lukis. Haras. Okay. Macam mana nak nak cikgu tuliskan ke? Cikgu tuliskan lah. Awak stop screen. Sekejap. Dah. Is it mental? Is it? Is it? Okay. Iman dah hantarkan ke cikgu? Iman. Dah, saya dah hantar dah. Surat 45. Surat 45. Mana? Surat 45. Iman. Send lagi sekali, Iman. Mana? Sekejap. Oh, ni. Okay, okay. Ada dah. Okay. Pelajar nampak? Ni kan? Dia nak edit. Tak tahu dia nak edit. Oh. Kamun, kamun tolong share. Kamun, kamun tolong. Aku tak boleh nak edit lah pula. Kamun share, kamun. Tolong nanti ada tu. Nah, kamun terangkan. Untuk yang tu. Iman dah betul dah tadi. Cuma dia straight kat C kan. Lepas tu dia dapat diminish upright virtual. Kecil, lepas tu virtual sebab kat belakang. Lepas tu upright, diminish. Upright, tegak. Cuba. Semua kena buat. Saya risau lah takut soalan ni keluar awak tak boleh buat. Okay, cepat. Come on. Okay, ambil yang Iman punya tadi tu. Yang ini sih. Objek dekat sini. Lepas tu dia punya sinar tujuh. Ke sini. Dan dia ini kena pergi ke menuju ke titik fokus. Lepas tu dia akan mencapai balik. Dan lagi satu dia melalui pusat kelongkongan. Yang lagi satu dia melalui pusat kelongkongan.
Maka image dia di sini. So dia maya di Pikachu dengan tegak. Satu dia melalui pusat kelengkungan dan satu lagi dia melalui titik fokus, selari ke titik fokus lalu mencapai. Satu dia terus ke pusat kelengkungan. Jadi untuk yang cermin cembung punya, yang dia punya image hanya berciri MTK. Lukis image kamu, image yang warna hitam. Dekat titik persilangan tu, lukis image dia. Warna hitam. Ha, situ. Dekat titik persilangan. Okay, so diminish, diperkecilkan. Upright, virtual dove. Ingat, cermin mencapah atau kanta mencapah, fungsi mencapah. Okay, asalkan fungsi dia mencapah, maka awak akan dapat diminish upright virtual. Walaupun awak letaklah objek tu kat mana pun. Soalan boleh keluar dalam paper 1. Pertama, awak perhatikan dia jenis fungsi dia tu mencapah. Tak kisahlah cermin ke, kanta ke, jenis mencapah je. Awak letak je objek kat mana-mana, image je sama je. DUV, diminish upright virtual. Ha, tu diminish kecil, upright tegak dan virtual di belakang. Okay, thank you. Okay, seterusnya. Stop sharing. Okay, Iman sambung yang bawah. Kejap. Nombor 3. Raja 3 menunjukkan seorang lelaki sedang menarik sebuah guni berisi buah-buahan yang berjisim 7 kilogram ke arah atas menggunakan takal dengan daya 68.67 Newton. Daya-daya yang bertindak ke atas guni itu berada dalam keseimbangan. B. Berdasarkan Raja 3, 1. Lakarkan gambar rajah jasad bebas bagi dua daya yang bertindak ke atas guni. Ha, jadi macam ni lah saya lukis tegangan tali ke atas, berat ke bawah. Okay, betul. Seterusnya? Seterusnya. Berapakah daya yang perlu... Nombor 2, berapakah nilai daya yang bertindak ke bawah yang dinyatakan di 3B? Jawapan dia 68.67 Newton. Sebab kecil ya. Sikit slide tu dia punya tu besar sangat. Okey. Tak. Kecil dia punya tu. Nampak tak? Soalan atas tu tak nampaklah soalan dia. Memang tak ada cikgu. Oh, memang awak tak ni. Okey, dia tanya apa? Berapakah nilai daya yang bertindak ke bawah yang dinyatakan? Berat. Dia bagi jisim tak? Dia bagi jisim 7 kilogram. Tapi lepas tu, awak buat tu? Darab dengan 9.81. Yes, mesti kalau tukar jisim, mesti darab macam graviti, planet apa yang awak berada. Okay. So dapat 6.7 itu. Okay. Lepas tu nombor 3, berapakah daya yang perlu dikenakan oleh lelaki itu untuk menaikkan guni dengan pecutan 2 milisecond per second? Apa tu? Jadi saya guna formula daya paduan iaitu F sama dengan F1 tolak F2. Lepas tu dengan formula kedua F sama dengan MA. Jadi sebab dua-dua ni sama, F dengan M ni sama, jadi saya samakan je lah daya paduan punya formula dengan formula daya yang biasa. Lepas tu kita nak cari F. Jadi F2 ni kita dah ada, iaitu 68.67 Newton ni.
M ni kita ambil jisim yang diberi tu tadi 7, lepas tu darab dengan 2 pecutan yang dibagi ni. Jadi kita samakan dapatlah 82.67 Newton. Okey, cikgu lagi suka sekiranya Iman lukiskan tegangan, daya tegangan sebagai T besar sebab memang tu simbol standard untuk tension force, daya tegangan. Dan the berat daya ke bawah adalah weight, W simbol tu. So T minus W. If one the object naik ke atas, betul? Betul. Minus lah. Daya ke atas mesti tolak daya ke bawah. Mesti tolak T, tension force, daya tegangan kena tolak dengan berat. Okay, nanti Iman betulkan balik sebab memang kena guna simbol untuk kuantiti fizik tu kena betul lah simbol dia. Iman ada label tak dekat soalan yang sebelum ni tadi? Tegangan tu T besar ada tak? Ada cikgu tapi saya tak tangkap. Awak kena guna apa yang awak labelkan. Tapi kita kena guna standard lah. Kalau daya tegangan T besar, kalau berat W, so T tolak W. Eh. Iman betulkan nanti boleh? Alright. Okay, so itu saja. Lagi ada lagi tak? Tak ada. Okay, thank you Iman. Okay, Lintat. Lintat? Ya cikgu. Okay, boleh share screen? Baik cikgu. Boleh nampak ke, cikgu? Tak nampak benda yang awak nak share tu. Yang ni, cikgu. Oh, yang tu. Okay. Boleh nampak? Boleh. Okay, teruskan. Okay. Besarkan. So. Sekejap ya, cikgu. Okay. Muka surat 6. So, Raja. Lintat ada soalan lagi tak selain soalan ni? Ni satu je ke soalan ni? Soalan... Oh, ada lagi dua. Bawah dan atas. Okey, saya rasa sebab dah dekat 11:30. Nanti Cikgu Kim, ada 3. Kita sambung malam ni 4. Kita sambung malam ni boleh? Semua yang susah-susah tu. Kita sambung malam ni sebab dah 11:30. Boleh? Baik, Cikgu. Boleh semua? Okey, kita jumpa malam ni. Thank you semua. Bye. Terima kasih cikgu. Terima kasih cikgu. Assalamualaikum.